Hai Assalamualaikum semua nama Kolem Selamat kembali ke channel aku Salam satu Malaysia Apa dah jadi dengan Malaysia kita pada hari ini Siapakah Perdana Menteri kita yang akan datang Tapi aku tak nak cakap pasal Perdana Menteri pada hari ini Biarlah urusan pemilihan Perdana Menteri ini Dilakukan oleh mereka-mereka yang bertanggungjawab Okay Mereka yang berkelayakan Agar kita semua nasibnya terbela Kita doakan yang terbaik Sesungguhnya Tiada apa lagi yang rakyat boleh lakukan Selain hanya berdoa Kita sama-sama berdoa Agar kita dapat dikurniakan Seorang pemimpin Yang boleh membela nasib kita Kita doakan agar kita kita dapat dikurniakan seorang pemimpin yang faham erti penat lelah kita, kesakitan kita, kepedihan kita agar kita semua ni dapat hidup di atas muka bumi Malaysia ini dengan begitu jayanya, dengan begitu gembiranya, dengan begitu bahagianya. InsyaAllah mudah-mudahan. Pada hari ini, aku nak berceritakan tentang sebuah negara. Sebuah negara yang kalau kita selalu nampak dia, kita selalu nampak benda yang macam tak best je, ok? Negara yang macam miskin lah, negara yang huru-hara lah, negara yang banyak korupsi, rasuah dan sebagainya. Uh, itu yang kita sering nampak itu yang sering kita pertontonkan di sini pada hari ini aku ingin menceritakan tentang sebuah negara ini cerita yang kita mungkin tak tahu cerita yang boleh dikatakan manis lah juga apa yang terjadi kat keliling kita kita hanya pandang benda yang buruk dia saja ok kita hanya pandang benda yang tak best saja tetapi tak salah untuk sekali-sekali kita cari benda yang indah benda yang terbaik di sebalik itu dan sebab itulah hari ini aku ingin berkongsikan tentang beberapa perkara yang aku rasakan power yang aku rasakan best yang aku rasakan menarik fun facts mengenai sebuah tempat tempat ataupun sebuah negara yang diberi nama India. Aku ada beberapa kenalan yang tinggal di India. Aku ada saudara juga yang pernah tinggal di India untuk masa yang lama juga. Mereka bekerja di sana. Mereka menetap. Mereka uh, mencari rezeki. Memang aku kenal mereka-mereka ini dan banyak cerita-cerita yang menarik yang aku pernah dengar daripada mereka. Cerita-cerita yang best, cerita-cerita yang tak best tu memang ada lah. Benda ini aku tidak hairan. Kenapa tahu guys? Sebab India tu ada lebih daripada satu bilion penduduk. Jadi segala benda-benda yang menarik, benda-benda yang tak best, benda-benda yang cun, benda ni yang tak cun Semua ada Cukup ramuannya untuk menjadikan sebuah negara itu Sebuah negara yang interesting Jadi terus ke fakta yang pertama India ni adalah sebuah negara yang Yang mempunyai industri perfilman terbesar di dunia kalau Hollywood industri di Bollywood ni dia punya growth dia net growth net worth dia lebih 27 kali ganda lagi besar daripada India sebagai contoh yang boleh aku ambil kat sini adalah sebuah filem Avatar ok Avatar pada tahun 2009 adalah sebuah filem yang boleh katakan gempak mahal dan collection yang juga banyak mereka collect 2.8 bilion US dollar banyak betul tak tetapi pada tahun yang sama Bollywood mengeluarkan sebuah filem yang diberi nama Three Idiot dan jumlah kutipan Three Idiot pada tahun 2009 menjangkau 2.8 bilion pada filem Avatar that's how huge the industry is Fakta seterusnya yang kedua adalah Korang tahu tak Shampoo itu berasal daripada India Amalan untuk kita mencuci rambut kita Menggunakan sabun Menggunakan wangi-wangian ini Berasal daripada India Pada kurun ke-16 Orang British yang datang menjajah India pada ketika itu Mereka lah yang bertanggungjawab Untuk membawa amalan shampoo ini Keluar daripada India Dan satu dunia pakai lepas tu Pada zaman dulu sebelum kurun ke-16 dan sebagainya Orang India menggunakan buah-buahan Berry, limau, apa semua Segala benda-benda macam lah Untuk mereka masak rambut mereka mereka menggunakan bahan-bahan ini dan perkataan masah di dalam kata India pada ketika itu dinamakan campu ya dan kerana itulah amalan campu ataupun massage kulit kepala ini dibawa keluar oleh orang British ke mata dunia dan dikenalkan sebagai campu kalau korang nak tahu pada kurun kenapa nama kelas orang British orang Amerika kalau zaman-zaman cowboy semua tu memang diorang ni jenis busuk tak mandi tau apatah lagi campu <laughs> hanya mereka-mereka yang bangsawan dan yang kaya-kaya tu je yang orang kata yang, apa yang mengamalkan cara hidup sehat mandi ni semua tetapi campu pun tak jumpa lagi sehingga mereka datang ke India. Fakta seterusnya, masyarakat dunia mengenali diamond ataupun berlian apabila mereka pertama kalinya melombong berlian ini di India. India merupakan tempat pertama di dunia untuk mereka melombong berlian ini India merupakan pengeluar diamond ataupun berlian terbesar di dunia, sehinggalah berlian ini dijumpai di Brazil dan negara-negara Afrika dan seterusnya barulah pengusaha-pengusaha berlian ini aa, pergi keluar daripada India untuk mencari berlian Jikalau tak, sebelum mereka jumpa dekat Brazil dan di Afrika dan sebagainya, India merupakan pengeluar diamond terbesar dan juga pertama di dunia. Fakta seterusnya seterusnya adalah ritual keagamaan ataupun gathering keagamaan terbesar di dunia yang boleh dilihat daripada space adalah Kumbabala yang yang berlangsung di Sungai Ganges itu sendiri di India. Religious gathering ini ataupun dipanggil macam pilgrimage lah macam mereka uh, datang pergi buat haji mereka ini di Ganges ini hanya berlaku setiap 12 tahun saja dan apabila mereka mula berkumpul untuk melakukan ritual keagamaan Kumbabala ini jumlah mereka yang datang mereka yang hadir daripada sepelusuk dunia dekat Ganges River tu memang sangat-sangat ramai orangnya sehingga kan manusia-manusia ini di kuakasi ini dapat kelihatan daripada space katanya lah tapi, <tapi kalau kita tengok upacara ini dekat internet dan sebagainya memang masif mereka akan Buat mandi-mandian dekat Ganges River tu lah dan mereka ada buat upacara cara dekat agama yang lain mereka juga ada buat religious meeting dengan sami-sami semua satu satu dunia lah senang cerita dan benda ni sangat-sangat grand dan besar Ya, kerana ianya berlaku hanya sekali dalam masa 12 tahun. Fakta seterusnya, korang tahu tak? India merupakan tempat lahirnya tamadun terawal di dunia. Ya, yeah, tamadun tu kau kena faham lah benda maksud tamadun tu kan. Tamadun tu adalah bagi mereka yang dah mula hidup bersistem, yang ada berkumpulan, yang ada undang-undang, yang ada perlembagaan dan sebagainya. Itulah yang dinamakan tamadun. Dan banyak bukti-bukti menunjukkan penemuan artifak sains, artifak kehidupan, ketabadunan berasal daripada India dan India merupakan salah satu tempat untuk melahirkan tamadun terawal di dunia. Fakta seterusnya adalah dikatakan India merupakan home to every world religion maksudnya agama Kristian agama Buddha, agama Sikh, agama Yahudi, agama-agama major kat dalam dunia ni mereka mempunyai tempat tersendiri di India. Kerana apa guys? Kerana di India, penduduk mereka sangat ramai 1 bilion orang. Dan dalam 1 bilion orang itu, mereka mempunyai 4 major group of agama yang berbeza ini yang tinggal di sebuah negara. Bila macam kat China, walaupun China ramai orang berbilion juga, tetapi kebanyakannya mereka itu memang boleh katakan memang mostly Buddhis tetapi kat India ni dia home kepada empat religion utama kat dunia ni sebab setiap menganut agama ini mereka punya jutaan pengikut orang Islam ada berjuta kat sana orang Hindu ada berjuta kat sana orang Buddhis pun ada banyaklah senang cerita India juga tidak mempunyai bahasa rasmi kenapa India rata-rata yang mereka ni berbahasa Tamil tidak mempunyai bahasa kebangsaan ini kerana guys di India ni mereka ada lebih pada 1652 dialect ataupun logat yang diperkatakan ataupun yang digunakan oleh semua orang dalam keadaan semasa hari ini. Dialek-dialek ini walaupun mereka berbahasa Tamil tetapi mereka sounds very differently untuk lain-lain orang. Dan setiap dialek-dialek yang seribu lebih ini masih lagi digunakan dan tidak lagi dihapus di dalam masyarakat India di sana. Inilah sebabnya kenapa India tiada bahasa rasmi. Interesting tak? Fakta menarik seterusnya adalah mengenai dengan pilihan raya. Di sebuah tempat di India di hutan Gear, ada sebuah polling station ataupun tempat pusat mengundi yang dicipta untuk satu-satunya manusia yang duduk kat situ untuk dia mengundi. <laughs> ya, yeah. di kawasan ini terdapat sebuah tempat ataupun sebuah bukit yang diletakkan kat situ yang ada kuil dan seorang penjaga dan penjaga ini ada hak untuk mengundi. Jadi, mereka membuat satu polling station ataupun tempat mengundi di situ hanya untuk seorang sahaja. Tempat yang dikatakan ini adalah Gir Forest. Gir <laughs> Forest ni memang tahu tempat yang boleh dikatakan tak ada orang lain yang duduk lah yang jaga kuil dekat situ kecuali seorang sami ni Okay fakta menarik seterusnya adalah berkaitan dengan Taj Mahal apakah India tanpa Taj Mahal jadi Taj Mahal tu mesti ada dalam cerita pada kali ini korang tahu tak pada perang dunia kedua mereka pun gunakan scaffolding ah ha, rangka-rangka yang untuk orang buat bangunan tu kan ada untuk orang panjat tu kan ha, mereka membuat membina scaffolding tu di sekeliling kubah dekat Taj Mahal tu ini kerana mereka tak nak orang-orang dekat udara alright askar-askar Jepun yang dekat udara semua nampak benda-benda ni nampak figure Taj Mahal ni dan mereka mengebom Taj Mahal ini mereka cuma membina scaffolding di sekeliling Taj Mahal dan sebagainya membuatkan Taj Mahal itu tidak nampak seperti Taj Mahal melalui udara dan bila Taj Mahal ni tak nampak macam Taj Mahal dekat udara dan kemungkinan untuk mereka menyerang Taj Mahal itu berkurangan sebab itulah kerana kita semua tahu bagaimana cantiknya Taj Mahal dan sebagainya so mereka nak menjaga Taj Mahal ni sebaik mungkin supaya tidaklah terjejas akibat perang dunia kedua fakta seterusnya adalah orang India ataupun masyarakat India merupakan antara golongan-golongan yang pertama yang mencipta satu benda tu contohnya mereka adalah golongan pertama yang mencipta navigation system navigation system macam satellite tu kan macam GPS macam So, mereka lah antara pertama yang mencipta benda tu Mereka mencipta yoga Mereka juga mencipta The world cheapest car Kereta paling murah di dunia Dan juga mereka develop thorium based nuclear power kalau kita tahu nuclear power ni memang macam-macam dia punya sumber plutonium lah uranium lah dan sebagainya tetapi India mempelopori tenaga nuklear dengan menggunakan thorium ini so mereka dah start develop thorium untuk untuk nuclear power ni dah lama dan mereka merupakan negara pertama yang cipta benda ini korang nak tahu tak korang boleh tinggal dekat istana kerajaan India pada suatu ketika dulu sekarang ni dah jadi hotel lah dan hotel itu satu malam harga dia 88,000 US dollar siapakah yang pernah duduk dekat hotel ni mestilah mereka juga yang datang daripada golongan royalty seperti Prince Charles Queen Elizabeth dan sebagainya apabila mereka datang ke India dan inilah tempat mereka akan tinggal The Indian Royal Palace Residence sekarang ni telah jadikan hotel satu malam RM88,000 saja. seorang so, king daripada province Alwa di India bernama King Jai Singh pernah pergi ke London pada satu ketika dulu dan pada ketika itu dia pergi ke showroom Rolls Royce pada ketika itu dekat London dan dia telah dihina oleh pekerja Rolls Royce kat situ right dia konon nak beli kereta dan sebagainya dan tetapi dia tidak dilayan dan dia telah dihina dia punya bengang korang tahu tak dia buat apa guys dia beli a fleet of Rolls Royce apa yang ada kat kedai tu kat showroom Rolls Royce pada ketika itu dia beli semua dan dia hadiahkan Rolls Royce tu kepada jabatan yang yang mengusahakan waste management ha, mereka yang kutip-kutip sampah tu dia hadiahkan kereta Rolls Royce tu untuk kegunaan pengutip sampah untuk mengutip sampah untuk membersihkan jalan dan sebagainya dia letak penyapu kat depan Rolls Royce tu supaya penyapu tu boleh sapu jalan-jalan ke Alwa pada ketika itu <laughs> Tu lagi buat hal lagi dengan king ni. Fakta seterusnya guys, korang tahu tak India mempunyai lebih daripada 1 juta milioner. Ya. Yeah. Dia ada lebih daripada 1 juta manusia yang bergelar jutawan. Betapa kayanya orang-orang kat India ni. Betapa ramainya mereka kat sana tu. Kita boleh nampak orang yang betul-betul kaya dan orang yang betul-betul miskin. Jurangnya sangat-sangat-sangat besar guys. Untuk sebuah negara yang boleh ada 1 juta jutawan tu memang mind blowing guys. Dekat Malaysia ni, engkau nak collect sepuluh ribu orang jutawan pun belum tentu boleh collect lagi orang ke India tu dia ada satu juta jutawan satu juta jutawan ha. Nah. itulah sebahagian daripada cerita The Amazing India yang kita tak tahu kemungkinannya aku harap video ni dapat sedikit sebanyak menghiburkan korang dan juga dapat menambah pengetahuan am korang thank you so much for watching guys kalau korang suka please click the like button share the video if you want pada mereka tak suka macam biasa Aku tak kisah. Alright. All the best. Untuk hidup korang yang indah itu. See you guys sama next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay healthy. Stay positive. Be a good Muslim as always. Bye bye guys.